Ini kepayahan dan juga serangan-serangan serangga yang menyebabkan pokok ni boleh mati, di antaranya ialah koya nama dia. Koya ni kalau kita tengok banyak pokok-pokok rambutan kat kampung-kampung yang warna-warna putih tu. Sekarang ni alhamdulillah saya dah tanam 10,000 pokok. Jadi untuk jaga koya ni satu masalah yang begitu besar. Jadi kita kena pakai mesin yang mana kita tarik, kita spray, make sure semua kena. Dan satu lagi pula buah dia. Buah dia juga susah nak dijaga kerana pokok ni senang diseram. Maksudnya bila dia putih tu, akan datang satu lalat panjang ni, dia akan inject untuk buat sarang. Bila pokok buah kita besar, kita buka dalam tu dah ada ulat.